Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. JKKP Selangor mengakui wujudnya aktiviti manusia yang berkemungkinan besar telah mengganggu kawasan pipe gas yang tempat terjadinya letupan gas dekat Putar Heights baru-baru ini. Tetapi itulah, mereka mengakui wujud aktiviti manusia tetapi mereka tidak mahu mengongsikannya ketika ditanya. Apa? Kenapa mereka mesti sembunyikan perkara tersebut? apa aktiviti manusia yang telah mengakibatkan perubahan dekat kawasan gas tersebut yang menyebabkan letupan itu boleh berlaku banyak persoalan berbanding dengan jawapan kita intro dulu la, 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 la. cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian saya baru sahaja selesai menonton 50 minit rakaman sidang media berkaitan dengan laporan tentang pipe gas meletup dekat Putra Heights yang telah berlangsung semalam. Di mana secara asasnya dalam 50 minit laporan tersebut atau sidang media itu langsung tidak disebutkan tentang pemaju dan juga konsultan yang terlibat. Mereka tak sebut pun tentang Hong and Home Homes dan juga Pinterest tersebut yang basically disebut-sebut sebagai antara pihak yang perlu bertanggungjawab dalam kejadian letupan itu. Tetapi dalam laporan itu, Tuan Sekalian, saya ringkaskan sebab ada sebagiannya yang telah saya terangkan semalam melibatkan laporan dari Ketua Polis Selangor, melibatkan laporan daripada JKKP iaitu Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerja Selangor dan juga laporan daripada Kerajaan Negeri Selangor itu sendiri. Jadi kita nak cerakinkan satu persatu dengan ringkas dan mudah untuk pemahaman kita bersama. Sekarang kita pergi ke laporan daripada Polis Selangor terlebih dahulu. Polis Langor telah memaklumkan dan mengesahkan bahawa tidak ada sebarang unsur-unsur sabotaj, khianat, cuai atau berjenayah dalam kejadian letupan tersebut. Di mana polis juga telah mengesahkan kerja-kerja pembinaan lot kedai pejabat dan pergantian paik pembentung telah mengikut garis panduan pihak-pihak berkenaan seperti panduan MBSJ, PBT, Jabatan Arus Sekitar dan juga Petronas itu sendiri. Mereka kata semuanya ikut SOP. Tetapi itulah. Dalam masa yang sama juga, Polis juga telah mengesahkan tidak ada sebarang penunjuk bacaan tekanan Petronas Gas Control Center ataupun PGCC yang oh, kata apa abnormal. Dia kata bacaan gas pada ketika itu adalah normal dan hanya menurun mendadak semasa kejadian berlaku. So, yang ini penting tau. Sebab dia kata tekanan paip gas dekat masa, pada ketika itu dia normal tetapi masa kejadian saja ia turun mendadak. Jadi kalau anak jantung saya tuan-tuan sekalian, itu sebenarnya telah membuktikan sebenarnya berlaku sabotaj kat situ. Sebab apa tahu? Sebab kalaulah benda itu seperti mana diterangkan oleh uh, Amiruddin macam contohnya benda tu dah 25 tahun berlarutan sebagainya mesti akan berlaku penurunan tekanan gas itu perlahan-lahan. Tetapi ini mendadak. Bila mendadak bermaksud ada sesuatu yang berlaku di atas sana yang telah menyebabkan tekanan itu turun secara mendadak yang menyebabkan letupan itu berlaku. Jadi benda ini sebenarnya clue penting tau tapi tak tahu kenapa polis tak siasat dari angle sini kenapa tekanan itu boleh turun secara mendadak sebab benda ini kalau betul lah disebabkan oleh tekanan iklim lah tekanan tanah dan sebagainya selama tempoh 25 tahun dia mesti ada indikator dan pihak PGCC mesti dah tahu tentang perkara ini di awal sebab mereka pantau benda ini boleh katakan setiap hari tau dan mereka sentiasa selenggara type gas itu secara berkala dan kita semua tahu Petronas ini kalau buat penyelenggaraan memang sangat-sangat impeccable. Sebab mereka ini merupakan syarikat yang besar, berpengalaman luas dan sudah tentulah benda yang mereka selenggarakan ini merupakan perkara yang sangat sensitif. Jadi walaupun perubahan sedikit pun dalam tekanan pipe gas mereka akan tahu. Jadi macam agak mustahil kalau nak kata oh tak ada sebarang unsur lain sebab dia tekanan okey je cuma pada hari kejadian itu tiba-tiba menurun. Kalau tiba-tiba menurun, that means mesti ada berlaku sesuatu yang trigger penurunan sistem mendadak sebut. Tetapi for some reason, polis tak siasat dari angle itu. Tapi tak apalah belakang cerita itu. Berkenaan dengan SOP pula, kejagi kita akan ceritakan mengapa polis macam terlepas pandang tentang satu pelanggar SOP yang saya kira memang sangat-sangat besar. Tetapi sebelum itu, kita nak pergi kepada laporan JKKP itu, tuan-tuan dan -tuan, -tuan Pengarah JKKP Selangor telah membentangkan aspek teknikal laporan di mana yang paling menarik untuk kita dengarkan apa dia cakap ialah terdapat satu garisan tekanan ataupun stress line akibat bebanan berterusan dalam kawasan tanah tersebut. Jadi, kalau dia kata ada stress line dekat kawasan pipe gas itu, bermaksud ianya boleh berlaku di mana-mana saja. Di mana-mana saja ada pipe gas yang terlibat dalam ROW, right of way untuk petronas ini kan. Daripada paka sampai sampailah ke Johor Baru dan sebagainya. maknanya setiap kawasan ini berisikolah. Sebab semua pipe gas ini terletak bawah tanah. Dan oleh kerana aktiviti-aktiviti di atas itu menyebabkan ada stress line dekat pipe gas tersebut, bermaksud setiap pipe gas dekat Malaysia ini berisiko. Adakah itu dimaksudkan oleh JKKP? Sebab ialah tak bukan putra haid je yang ada pipe gas bawah tanah. Satu Malaysia ada. Jadi macam, eh merisaukanlah pula kan. Takut kejagi kagang, ke siapa-siapa yang duduk dekat sebelah kawasan pipe gas tu dah tak tidur dah. Semua pakar-pakar pindah. Lepas harga hartanah dekat kawasan tu menjunam gila-gila tuan-tuan sekalian. Sebab apa? Sebab orang takut nak duduk kat situ. So ini macam satu penerangan yang saya kira macam agak lemah lah. Tapi tak apa, ada lagi sebenarnya penerangan dia. Beliau juga kata, Pipe gas patah pada kawasan kimpalan disebabkan cyclic loading dan letupan berlaku kerana pergeseran antara logam. Tapi inilah dia. Dia kata letupan itu berlaku akibat pergeseran antara logam. Ini sebenarnya telah bercanggah dengan laporan dari PGCC, Petronas Gas Call Center tu kan? Yang langsung tidak mengesan sebarang perubahan pada pipe itu sendiri. Macam mana PGCC yang memang impeccable, particular dalam bab-bab auto sensor sebagainya, mereka tak kesan sebarang perubahan pada pipe. Tengok-tengok JKKP kata, oh, pelotopan ini akibat daripada pergeseran logam. Mungkin pergeseran pipe, pipe patah sebagainya. Macam benda itu bercanggah tau. Dalam laporan sama, kedua-dua ni macam bercanggah antara satu sama lain. Tetapi yang paling menarik, tuan-tuan sekalian, bila pengarah JKKP itu sebut tentang stress line dan sebagainya, so, adalah wartawan bertanyakan kepada pengarah tersebut apa yang menyebabkan stres dan itu berlaku dan sebagainya. Jom tonton video ini. Kita dengar sendiri apa jawapan dari Tuan Husin. Uh, satu soalan saja yeah. kepada Cik. Okay. Yeah. Uh, apa yang menyebabkan perubahan dan perubahan itu dan ada tak sebarang kebarang kalian ini disebabkan aktiviti tanah daripada permintaan di atas kawasan tersebut? Uh, ini susah menjawab. Uh, aktiviti uh, sebenarnya aktiviti kita fokus dekat GDP kita fokus kepada kegagalan baik. ok aktiviti aktiviti pemerintah uh, aktiviti di atas tu uh, seperti yang kita maklumkan dalam uh, dalam presentation tadi maknanya atropo delik maknanya segala aktiviti aktiviti manusia yang berlaku atau apa sini mengubah kepada topografi Abu Dhabi tapi secara spesifik saya tak dapat maklumkan kat sini sebab lah. saya tak ada data di sini tuan-tuan sekalian, Tuan Hussein mengatakan bahawa dia basicallynya fokus kepada kegagalan pipe. Dia kata macam itulah kan? Tetapi dalam masa yang sama juga, dia kata ada terdapat satu aktiviti antropogenik yang berada kat atas permukaan tu entropogenik ni maksudnya apa tau aktiviti manusia segala aktiviti manusia ini dia kata mengubah kepada topografi right of way tersebut tapi dia tak nak share kat situ apakah aktiviti yang dimaksudkan sebab apa dia cuma fokus kepada kegagalan pipe gas saja. yang ini memang kelakarlah tuan-tuan sekalian, sangat kelakar engkau mengakui ada aktiviti manusia yang telah menyebabkan perubahan topografi dekat kawasan right of way tersebut dekat kawasan result engkau akui benda itu ada aktiviti manusia tetapi kau tak nak share Apakah aktiviti tersebut Dan kalau kau tak nak share Siapa nak share? Aminuddin Kau tak boleh Siapa yang perlu share Tentang apakah aktiviti Dekat atas permukaan itu Aktiviti manusia di atas itu Yang menyebabkan Right of way pertanian itu Terganggu topografinya Ini memang kelakar gila Dan memang Menyakitkan hati Sebenarnya tuan-tuan sekalian Dia mengakui itu. Siap gunakan perkataan Yang jargon anthropogenic Anthropogenic senang je Ialah sesuatu yang berlaku Akibat aktiviti manusia Itu saja. Itu maksud anthropogenic tak payah lu guna istilah jargon yang orang ramai tak faham so mudah ayat je benda yang manusia buat kat atas tu telah menyebabkan perubahan topografi dekat kawasan pipe gas itu indikator penting bermaksud kita tidak boleh menyahkan segala kesimpulan betapa aktiviti kat atas tu, pembinaan dan sebagainya itu yang menyebabkan pipe gas itu berubah tetapi tak nak sharekan dia tak nak kongsikan apakah aktiviti sebut. dia tak boleh kongsikan situ, kenapa? dia kata saya hanya fokus kepada kegagalan pipe Sepatutnya sebagai sebuah tempat ataupun sebagai sebuah jubat jabatan yang fokus kepada keselamatan, engkau tak boleh fokus pada satu benda saja. Engkau kena fokus kepada cost and effect. Sekarang kau sebab pada effect, kegagalan pipe gas. Apa cost dia? Tapi kau tak nak share cost dia. Benda inilah yang kita marah. Ini laporan tau. Laporan yang boleh dibentangkan kepada masyarakat. Tetapi engkau menyembunyikan sebahagian dari laporan tersebut Atas alasan, oh bukan bidang kerja kami Eh senang betul kerja engkau masalahnya kan? Tapi itu menyebut tentang kegagalan ini Saya nak kaitkan dengan kegagalan kerajaan Negeri Selangor Sekarang kita semua tahu for a fact tuan-tuan sekalian Kedua-dua pihak ini Iaitu Hong and Home Homes Iaitu Pemaju Dan juga pihak konsultan iaitu Pinterest Selain Berhad Kedua-dua pihak ini ada masalah tersendiri Hong and Home Homes telah didapati melakukan kerja-kerja di luar waktu permit. Dan sedangkan BMK kena buang permit itu dari kursel. Kursel telah berikan permit itu sehingga 8 Januari 2005. Tetapi berdasarkan kepada testimoni penduduk dan juga rakaman-rakaman dashcam, kelihatannya kerja-kerja itu berlaku walaupun sehari sebelum Adi Fitri. Adi Fitri pada bulan April 2005. Jadi macam mana cerita sekarang ni? Macam mana mereka boleh lakukan kerja-kerja di luar waktu permit? Takkan pihak kursel tak pantau? Takkan pihak kerajaan negeri tak pantau? Ha, ini masalah besar. Dan pelantikan Pinterest dan Bahad yang mempunyai 3 tindakan tata tertib oleh CIDB untuk menjadi konsultan projek ini juga boleh kita pertikaikan. Macam mana Kusul boleh membenarkan pelantikan sebuah syarikat konsultan yang ada 3 kes dengan CIDB untuk menjadi konsultan kepada projek dekat kawasan sesensitif itu ini isu dia whether kursal punya pihak itu terlepas pandang ke sebagainya ataupun memang berlaku pelanggaran SOP yang begitu ketat ataupun mungkin mungkin berlaku elemen rasuah dekat situ yang itu sebenarnya merupakan satu kegagalan SOP yang besar dan ini menunjukkan kegagalan kerajaan di Selangor dalam memastikan keselamatan dekat kawasan pembinaan tersebut mereka gagal untuk memantau sama ada syarikat pemaju menjalankan projek mengikut uh, jangka waktu dibenarkan dan dalam sesama sama juga mereka gagal untuk detect syarikat yang bermasalah sebagai konsultan pada projek tersebut so, dua, dua ini bukan kecil anak bang, besar gila dan pihak polis nampak gayanya, dia terlepas pandang perkara ini macam mana kedua-dua benda ini boleh berlaku ini merupakan perang SOP takkan polis tak siasat angle ni, kot masalahnya kan tetapi dalam masa yang sama juga, bila benda ini didedahkan pada bulan April macam tu, Kerajaan Negeri Selangor mengatakan bahawa mereka telah melakukan audit dalaman kepada MBSJ dan juga Kusul untuk tengok apa ceritanya. Tetapi sampai sekarang tuan-tuan sekalian, laporan audit itu tidak pernah didedahkan. Tidak pernah diberitahu apakah dapatan hasil laporan audit terhadap MBSJ dan juga Kusul berhubung dengan pelantikan kedua-dua entiti tersebut. Mana laporannya? Kenapa tak didedahkan sebab sekarang? Apa dapatan anda? Rakyat berhak tahu. Jadi kesimpulan tuan-tuan dan -tuan -tuan sekalian, memang mereka telah melakukan laporan tentang insiden. Tetapi laporan ini seolah-olah macam hendak cover up benda yang lebih besar. Bukan kita tuduh, tetapi kelihatan macam tu sebab banyak sekali aspek-aspek penting yang tidak ditonjolkan ataupun tidak dibincangkan dalam laporan tersebut. Sebagai contohnya, peranan uh, pemaju dan juga konsultan yang bermasalah and then isu-isu berkaitan dengan pelantikan mereka and then berkenaan dengan aktiviti antropogenik yang berlaku dekat atas sana yang menyebabkan perubahan RWW Banyak benda yang mereka tak nak disclose kepada rakyat Soalan kita Apa yang anda ingin sembunyikan? Siapa yang anda ingin lindungi? Dan apa kepentingannya sebenarnya anda mahu cover? Ini persoalan-persoalan yang perlu kita jawab Apa-apa pun sekarang ini, saya yakin Majoriti rakyat Malaysia dekat luar sana Melainkan wala cukai Mereka ini, rakyat Malaysia ini Mereka pasti tidak akan berpuas hati Dengan laporan insiden yang sangat-sangat separuh masak Dan langsung tidak menjawab pelbagai persoalan Terutamanya tentang wujudnya aktiviti-aktiviti Termasuklah di atas tanah Rizab Dan begitu dekat dengan kawasan right of way Petronas itu sendiri Benda itu tidak berjawab Nampak gayanya kita terpaksa bising juga tentang perkara ini sampailah kebenaran itu akan terungkap dengan sendirinya. Tetapi bak keterangan orang, tanah memang tidak boleh bercakap. Mereka menuduh ini merupakan angkara kerja Tuhan, act of God kan? Dan tanah itu yang telah mendap, tanah itu yang telah berai, tanah itu yang telah memberi kanan, tanah tak boleh cakap. Mereka tidak boleh mempertahankan diri sendiri. Tetapi tunggulah sehingga anda masuk ke dalam tanah nanti. Masa itu, tanah akan bicara segala-galanya. Masa itu, tak ada tempat lagi untuk anda bersembunyi. Tak ada apa lagi yang anda boleh cover. Mau tak tuan hamba kalau hamba kirimkan ke akhirat?